Oh. Habis ke sini? Uh-uh. Tadi, yang tadi. Habis. Ada baju yang kotor ada lagi. Ambil lah, ambil. Alamak, ambil lah. Sugar rush glass. Oh, she wants the pink color. Tak apa, ambil dengan tangan. Dengan tangan lah. Tak payah kepit. Tak sah. Tak sah apa? Letak kepit tu. Pakai tangan. Tak boleh asal lah pakai tu. Ini tak pakai tu. Pegang lah, pegang lah. Tak payah pakai tu. Meh, meh. Ha. Nak mana ni? Okey, nah. Tak mahu je. Tak mahu. Kenapa mak buat pun? Ha? Ada kepit, ada kepit. Ada kepit. Ada kepit sana. Okay.